Nama dia. Assalamualaikum. Hai tinggi semua nama ni bisik kan hai terdu hudo ini. Kuara lama. Anti suku tu ada. Nah, mana suun karaki an? Kau dengar semua? Saja dia macam mana? Siapa kata? Mana kata? Assalamualaikum dede, hai tinggal mubarak. Mana itu? Mana jam berapa? Yo ogayu mu. Masanya bom kender dan. Macam tu.